Welcome to Dalali. Dia nak ambil gambar dengan kita. Sekarang ni tak ada elektrik, ramai tidur kat luar. Pusat industri yang tak pernah tidur. Industri recycle. Masuk lorong-lorong kecil lagi. Sebab kerja 14 jam. Textile industry kat sini. Separate plastik lah. Kita tengok lah kawasan mereka. Mereka bakar pakai api. Location ni ada dalam gambar Slumdog Millionaire. Cleanest river? Yeah, the cleanest river. Dengan bau dia. Aduh. Hey, jenis tak stop pun. So how was the taste, son? Wow, very good. Washing machine yang cukup besar. Can I play? Itu my business model தான். Wow, sempit gila. Ni inilah rumah dia. Namaste. Dia macam ada tangga. Tengah masak. Ni adalah storeroom. Hidup, makan semua dekat sini. Vegetarian lunch, geng. Sedap sungguh. Orang Malaysia mana boleh lari daripada nasi, geng. Cukup untuk kita terus maju. Mumbai pukul 3 pagi ni. Ratusan ribu orang dapat bekalan breakfast mereka. Mereka duduk tengah prepare idli. Duduk grinding kacang dal. Tengok aku beluh macam mana ni. Tengah goreng panas-panas. Ni tak nak rasa crunchiness dia. Wow. For lunch time mereka akan masak biryani. Orang busy makan lah. Memang masak periuk dah. Tengok kambing berempah. Letak daun pisang lah dekat atas ni. Pakai tempurung je. Punya ramai duk queue. Oh, baik gila je. Rempah dia cukup strong. Selamat datang ke Travel Mission Gang. Atas permintaan ramai, kita dah kembali ke India. Kali ni buat kali pertama aku jejak kaki dekat satu kota metropolitan di wilayah Maharashtra, iaitu Mumbai, gang. Mumbai. Aku naik Batik Air untuk main sini dan tiket 2 hala aku dapat agak murah lah untuk nak main Mumbai ni. Maybe sebab cuaca monsun bulan Jun kot. Dan kita landed dekat Mumbai punya main airport. Nama dia Chhatrapati Shivaji International Airport. Geng, aku baru clear immigration. Untuk main India ni hampa kena ada visa ya. Hampa kena buat e-visa. Macam aku dah buat tahun lepas, aku buat visa 5 tahun terus. So kali ni senang. Untuk short visit hampa boleh buat visa sebulan. Okay, kat sebelah ni aku tulis detail pasal visa. Ni link untuk apply visa. Dan untuk nak masuk dalam India ni hampa kena fill up e-arrival card, kad bertulis ataupun online. Aku rasa better online. Guna link ni, hampa fill up siap-siap, simpan dia punya QR dan masuklah senang. Kita macam biasalah, kita tak ada luggage. Sekarang ni kena cari SIM card dulu weh. Mumbai satu kota yang padat dengan penduduk, populasi lebih kurang 27 juta orang, geng. 60% daripada mereka adalah beragama Hindu, 21% agama Islam, hampir 5% agama Buddha, 4% agama Jain dan selebihnya macam Kristian, Sikh dan lain-lain lah. Gila, aku tak nampak weh tempat SIM card. Dia punya company famous Jio atau Airtel. Itu dia Airtel, kita dah ada. Okay, beli SIM card dulu. Geng, setelah sekian lama dapat juga SIM card kita. Plan kita ni dia tak berapa bagus, tapi dia ada satu plan je kat sini, 1.5 gig untuk satu hari selama 28 hari lah, dan costing around 650 rupees. Oh, cakap pasal rupees ni, of course lah mata wang dia buat masa sekarang RM1 sama dengan 23.8 rupees. Okay, agak tinggi lah. Dekat India ni dia agak complicated lah, sebab hampa masuk-masuk airport wifi hampa akan payah nak cari. Lepas tu nak beli SIM card pun dia macam, tengoklah satu kaunter tu, lepas tu satu staff je working, memang akan ambil masa yang lama. Dan bila keluar aja daripada airport, hampa akan susah lah untuk cari kedai yang boleh buat turis punya SIM card. Okay, kita dah settle dah. Lepas ni boleh book Uber, jom. Geng, kita dah keluar daripada airport. Hampa tengok ni lah suasana persekitaran di Mumbai Airport. Kita kena pergi dekat tempat Uber. Mumbai ni dia ikut Indian Standard Time lah. Dia lebih kurang 2 jam 30 minit lewat daripada time Malaysia. Pasang skrin besar untuk tengok game kriket kat sini, of course lah. Kegilaan kriket tu memang kat India ni kita tak boleh cakap apa lah. Memang tinggi.
Uber ni kita kena pergi dekat P6 West Parking. Jom, 1 minit jalan. India ni dia ada satu saying lah. Dia kata setiap 10 km hampa akan jumpa culture yang baru, bahasa yang baru, makanan yang baru macam tu. Jadi dekat Mumbai ni bahasa rasmi dia adalah bahasa Marathi. Maharashtra lah, Maharashtra dia pakai bahasa Marathi. Tapi jangan risau, kat sini dia guna bahasa Hindustan dengan bahasa English. Macam kita ni boleh survive dengan BI lah. Okay geng, dia nak ambil gambar dengan kita. How are you? Fine. What's your name? Mansoor Rathod. Thank you. Okay. Uber is over there. There. Okay. Travel mission. Yes, travel mission. Okay, masuk-masuk. Nampak macam dah dapat subscriber seorang. Geng, bila jalan depan lagi baru kita nampak bukan satu skrin besar tapi 2 skrin besar duk tayang match kriket ni. Tu dia P6 West End. Untuk mission kita kali ni, satu cabaran besar dia adalah cuaca geng. Kita mai dalam bulan Jun ni, jadi cuaca monsun ni dia macam panas membahang lah. Dia kata lebih kurang 33 Celsius di samping ramalan ribut petir yang boleh melumpuhkan Mumbai City ni. Ni tempat tunggu Uber, kita book Uber lah. Wah, kereta dah tunggu siap-siap ni. Orang ramai weh. Okay geng, Uber dah settle dah. Kat sini ada Uber Go, auto paling murah 320, auto tu tuk-tuk lah. Tapi kita ambil Uber Go lah, senang. Sementara tunggu Uber ni memang hangat gila geng. Berpeluh habis aku. Aku harap satu je, faktor cuaca ni tak kacau kita punya mission kali ni. Okay, tapi kalau kacau pun kita cuba tempuh lah. Kita ni kena P7, satu tingkat atas lah. Depan tu duk nampak macam ada Uber P7. Dia kot. Kita terminal 2 geng. Tadi aku salah letak terminal 1. 7 minit. Uber kita dah sampai dah geng. Saya letak bag dulu. Hello, hi. Hi, what is your name? Hi, my name is Ejaz and welcome to Mumbai. Thank you so much. Oh, so electricity is gone. So that's why people are outside, yeah? Yes. Ya, hampa tengok kat sini sekarang ni tak ada elektrik. So orang mai tidur kat luar. Ramai oh. This is your Macam dah sampai dah. Maybe dah sampai dah kot. This hostel. Geng, kita dah sampai ke hostel kita. Kita check in dulu. Geng, ni dia hostel kita, Hostel Nap Mano. Dia tengah buat registration kat kita. Sebelum masuk tu, kita kena buka kasut kat sini. Ni kira first time lah aku buka kasut dekat hostel ni. Geng, bilik aku dekat dalam ni. Tapi disebabkan sekarang ni dah 1 pagi, orang duk tidur kat dalam, aku tunjuk hostel ni esok lepas kita punya activity first. Okay. Selamat pagi geng travel mission. Pagi pertama kita di Mumbai. Hari ni kita nak explore Mumbai. Jadi kita start dengan nadi dan jiwa Mumbai, iaitu Dharavi. Jom kita pergi sana. Uber kita dah sampai dah. Let's go. Jadi macam biasalah kita ambil Uber untuk nak pergi ke meeting point. Sebab sebelum pergi Dharavi ni, kita akan pergi ke satu meeting point untuk jumpa dengan tour guide kita. Geng, kita dah sampai ke meeting point untuk jumpa tour guide kita. So yes, untuk nak pergi Dharavi ni kita kena ambil tour guide. Sebab apa? Dharavi ni cukup besar, sangat-sangat besar. And dia punya jalan dia macam maze. Kalau kita masuk sorang-sorang tak boleh keluar. Satu lagi, dia agak bahaya orang kata. So nak pergi macam tu memang not advisable. Dan sebab terakhir dia, kalau hampa nak tahu tu kawasan setinggan, kawasan penduduk. So bila orang luar masuk dengan kamera semua, mesti mereka tak suka. Jadi bila ambil tour guide ni, dia boleh settle lah benda-benda ni kat kita. Jadi kat sini kita tunggu dia mai. Geng, tour guide kita dah sampai. Hello, hi. Hello, hi. Welcome to Dharavi. Welcome to Mumbai. My name is Nayan, the tour guide for today, Dharavi Slum Tour. I am living in Dharavi. Oh, okay, great. Kita pergi dengan orang lokal dia. Okay, let's go geng. Dharavi is located in the perfect middle of the Mumbai. Okay. Geng, kalau hampa tengok, kita dah masuk bulan Jun. Bulan ni tak lama lagi kita nak ada World Cup. Jadi tema baju kita ni tema World Cup. Hari ni aku pakai baju Argentina lah. Every day aku akan pakai baju daripada beberapa participating country dekat World Cup.
panas gila geng. Geng, untuk nak pergi Slum ni kita kena lalu dekat stesen kereta api. Bila lalu kat sini dia bagi satu info yang padu. Kat mana dia kata every day around 7.4 million orang guna kereta api dekat Indian Railways dekat Mumbai Station. Stesen yang kita lalu ni nama dia Mahim Junction. Usually stesen-stesen lain ni dia ada nama stesen, macam contoh Bandra Station, right? Bandra Station, Matula Station macam tu. Tapi kat sini dia panggil Mahim Junction sebab yang ni macam connecting point lah. Geng, keluar je daripada Mahim Junction, kita dah terus masuk ke Dharavi area weh. Dharavi Mumbai, satu tempat yang sering dilabel sebagai kawasan paling miskin, paling kotor, paling padat dan paling bahaya. Tapi hari ni aku travel mission bukan main nak tunjuk kesengsaraan atau kesusahan atau negative side of depa. Aku nak tunjuk ke hampa macam mana satu community setinggan berusaha membina ekonomi depa sendiri dan menjadi nyawa Mumbai walaupun duduk dekat tempat yang sangat sempit dan ada serba kekurangan dia. Jadi, jom kita explore Dharavi. Jom geng. Sebelum nak masuk ni, kita ada satu temple dekat sini. Kita masuk dulu. Dharavi ni bukan sekadar kawasan setinggan geng. Dia adalah satu pusat industri yang tak pernah tidur. So kita buat macam ni. Explanation daripada tour guide kita dalam BI, aku ambil, aku serap, aku bagi dalam BM kat hampa, memudahkan hampa. Okay geng, tempat pertama kita tengok adalah industri recycle. Kat sini mereka recycle kereta punya spare part. Nampak tengok banyak lah body-body kereta ni. Semuanya dia kata macam plastik. So apa mereka buat, mereka ambil plastik tu, mereka ketuk, mereka pecahkan. Yang plastik yang bagus ni mereka potong kecil-kecil dan mereka jadikan sebagai benda-benda macam ni, manik-manik kecil macam ni, and mereka pack dalam kilogram lah. Dan daripada sini mereka eksport ke seluruh North India. So good quality plastik ni dia akan recycle balik ke dalam spare part kereta, badan kereta macam ni. Plastik-plastik yang bad quality of plastik mereka akan jadikan sebagai sunglasses, sikat dan benda-benda lain lah. And then kalau hampa tengok macam contoh tempat ni, kedai mereka buat industri ni, usually kat tingkat atas tu tempat pekerja tu tinggal tau. Bila kata pekerja kat sini, ada yang daripada local Mumbai, ada yang mai daripada different parts of India. Mereka bekerja selama 14 jam sehari. Mereka tak ambil cuti walaupun hari Ahad. Sebab apa? Mereka kumpul cuti mereka time Deepawali, mereka ambil dalam 1-2 bulan macam tu. Kalau hampa nak tahu gaji mereka ni, untuk skill worker mereka ambil lebih kurang RM500 per day, unskilled worker RM300 per day. Kita masuk lorong-lorong kecil lagi. Oh, banyak lalat geng. So right now we are in a soap making industry. So what they will do first, okay, so basically this soap is not taking for the bath. This is for only washing for the clothes and like dishes. They take waste of vegetable oil inside this ball. They put some chemical, okay, and then they take one bamboo sticks and just rotate it out for mixing well. Okay, and then downside they put a fire. After putting the fire, they make the soap. The soap is now in liquid form. So what they will do for making the soap in the solid form, they put on that big container. After making that big container, they put for the dry. It's take like 5 to 6 days. After dry, they cut onto the small piece. After cutting on the small piece, they package on like in this paper. After packing, this soap is ready for the sale. This soap is only goes in all over the India, not the outside the India, because they don't have a brand name. This soap name is like a Kala Sabun. It means black soap. Kita tengok tempat mereka buat sabun kat situ. Kat situ dia restricted sikit lah. Jadi cepat-cepat kita ambil. Jalan-jalan kat sini, hampa nampak ada satu local restaurant. Kat sini kat mana pekerja mereka, sebab kerja 14 jam, mereka akan bayar macam monthly subscription. And mereka akan dapat breakfast, lunch dengan dinner on time lah. Bagus. Ni hampa boleh nampak textile industry kat sini. Orang dah buat baju. Textile industry worker ni mereka kerja lebih kurang 10 jam sehari. Dan gaji mereka ni dia ikut baju. Satu baju RM50. So lagi banyak mereka buat, lagi tinggi lah. Kat sini another section of industry plastik.
Kat mana kalau hampa nak tahu, disebabkan mereka recycle balik plastik ni, mereka akan buat cuci 2 kali. Satu dengan hot water bila mereka potong into small sheet, dan lepas tu mereka cuci balik dengan cold water. Sebab apa? Mereka nak buang chemical-chemical daripada plastik tu. Agak efisien lah untuk kawasan setinggan. Memang dahsyat. Kita sambung lagi. Tempat-tempat ni memang dahsyat lah, geng. Aku sendiri cukup excited. Ini tempat mereka separate plastik lah, good quality plastik dengan bad quality plastik. Kita tengoklah kawasan mereka, kawasan kehidupan yang reality. Kat sini hampa tengok, dia bagi satu pakaian yang mereka buat daripada recycle industry ni. Dia punya kualiti ni seriously tak nampak macam fake langsung. Kualiti tinggi ni. Ni kalau kita jual kat shopping complex ke apa, kita beli je kot. Geng, hampa tengok plastik tadi mereka potong kan. Actually nak buat blade tu pun dia bukan senang tau. Dia ada industri dia, ada proses dia kat sini. Dekat hujung tu, kita zoom sikit. Macam apa tengok dekat hujung tu, mereka ambil besi, mereka bakar pakai api dekat hujung tu. Lepas tu sebelah tu hampa nampak drum, dia ada ayak dalam tu, mereka masuk dalam tu untuk menyejukkan. And kat sini tempat sharpening blade tu. And last kali mereka simpan kat sini, mereka tulis nama owner. Bila mana blade mereka rosak ni, mereka akan main tukar dekat sini lah. Cukup kreatif, no words. Geng, kat sini kalau hampa tengok industri recycle cardboard. Okay, di mana cardboard ni depa buat second hand cardboard. Macam mana depa buat tu? Yang hampa tengok ni cardboard yang sudah dipakai, depa koyak layer ni, okay. Koyak layer macam ni. Lepas tu hampa tengok kat sini dia ada cardboard yang ada brand lain kan. So depa buat, depa tampal dekat sini. Tapi hampa tengok kat sini color tak sama. Jadi depa guna sandpaper untuk nak bagi sama, bagi jadi kotak yang kosong lah, tak ada brand apa-apa. Depa pergi kat mesin dekat situ, depa potong. Apa function kotak-kotak kosong yang tak ada label ni, depa akan hantar dekat all the online platform. Kat situ depa guna yang package yang hampa order, dapat hampa tu semua kotak-kotak recycle. Baguslah, boleh jaga nature macam tu. Geng, Dharavi juga satu tempat yang kat mana depa shoot movie-movie macam Slumdog Millionaire, Gully Boy dan banyak lagi lah. Cerita Tamil pun kita ada, Kala, cerita-cerita macam tu. This particular location, this specific location ni ada dalam gambar Slumdog Millionaire. Geng, macam bau sedap je. Macam kitchen kat sini aku tengok. Oh, orang duk masak. Padulah bau dia. Hello. Orang duk buat kerja kat sini. Okay, so when the video is ready, just share it with me. Dharavi ni dia cukup besar lah. Dia almost 2.39 square kilometer. And nampak tahu tak population dekat sini sahaja berapa? 1 million. Wow. Dalam tempat kecil macam ni 1 juta orang hidup bersama, geng. Right now we are in a cleanest river. You mean this one? Yeah, this one. Cleanest river? Yeah, the cleanest river. Okay, so the before 100 years ago, this river is very clean. 100 years ago. Yeah. Okay. Terkejut lah aku bila dia kata ni cleanest river. By the way, sungai ni nama dia Miti Nadi. Translation dia sweet river. Tapi hampa tengok, nampak manis tak? Dengan bau dia. Aduh. Siapalah yang mai buang sampah macam ni buat pencemaran. Aduh. Okay. Quick. Oi. Depa cross jalan. Oi, jenis tak stop pun. Kat sini dia ada satu tempat bakery. Depa buat sweet biscuit dengan puff. Yang ni guide kita bagi kita untuk rasa. Kita try nak. So how was the taste, son? Wow, very good. Sangat rangup, geng. Tengok. Okay, so we take this puff with the tea and the morning chai. Can I bring back to Malaysia? Sedap, geng. Yeah. Kita bawa balik ni. Geng, ni lah oven depa buat puff tu. Dia kata sangat panas lah kat sini. Kita tengok ni. Wow. So oven ni bila dia dah masak, dia akan buat satu bunyi dekat whole bangunan ni akan dengar. Dan lampu tu hampa tengok, dia akan tutup buka. Bukan nak bohong lah, geng. Puff dia sangat sedap weh. Aku kena bawa balik Malaysia. Last day ni aku akan contact dia untuk nak bagi kat kita. Oi,
Besar gila kambing dia. Oi, lebih kurang tinggi pinggang aku juga. Geng, kat sini kita ada leather industry. Kat sini leather depa tak pakai lembu sebab lembu ni holy animal. Depa pakai kulit kerbau. Okey. Mula-mula depa ambil leather kat situ, depa kumpul dan hampa ikut aku. Dia ada tempat washing dia. Termasuk kat dalam ni. Okey, ni hampa tengok washing machine yang cukup besar. Hampa tengok kat dalam tu memang sangat besar lah. Dia punya shape pun memang sempoi. And sambil-sambil tu kat bawah ni jangan letak kaki, it's very deep. And lepas tu kalau hampa tengok, lepas cuci ni depa akan kering kat sini. Dia akan kering untuk 7 hari. And depa akan ketuk dekat batu ni nak bagi dia soft sikit. Lepas letak dekat mesin proses ni dan depa akan proses lah. Geng, sebelah tempat proses tu kat sini dia ada leather goods. Kita sembang dengan tauke dia. Hi, Hello, how are you? I'm fine. Can you tell me about the leather industry in Dharavi here? Yeah, there is only one leather industry in Dharavi, and it's we have our own brand. We call it Dharavi. Dharavi. You can see D, and you can see something is inside. What is inside this? Looks like heart. Yeah, it's a heart inside because Dharavi is the heart of Mumbai. Yeah, and there are 5 railway stations. It's looking like a real heart. Oh, in the map. Yeah, in the map it's okay, look like real heart. Interesting. Yeah. Thank you so much. Geng, some places ni bila aku tanya siapa mereka tak bagi. Satu sebab memang residential. Satu lagi ni mereka tak suka lah. Sebab content creator daripada seluruh dunia, mereka main sini, mereka buat video dan mereka tunjuk macam berlaku satu kekejaman kat sini. And mereka macam buat content daripada orang punya kesusahan semua tu. Jadi orang-orang kat sini certain places tu mereka tak suka lah. Oh, cricket. Can I play? Yeah, one time. Thank you. Kita main cricket sikit. Gali cricket. Okay, hampa tengok. Argentina, Messi lah. Okay. Hampa tengok kat sini, kita ada bola kita dekat situ. Okay, kita ada batting kat sini. Okay, sixer. Okay, satu lagi shot. Okay, padu geng. Final shot. Kita nak kita nak score. One more. Sixer. Thank you. Kita beli pisang lah dekat budak-budak yang bagi kita main tadi. How much is this? 50 rupiah. Nampak tengok area yang kita main kriket ni rumah-rumah orang Tamil kat sini. Rumah 2 tingkat ni memang sempoi. Okay, ni tempat kita main kriket tadi. And kalau hampa tengok kat sini, temple dan tulisan Tamil ada kat sini. Ni semua masyarakat Tamil. Tamil Danel lah. Oh, okay. And kita ada bro seorang kat sini. Brother, how are you? All good, bro. How are you, bro? Nice lah untuk cakap Tamil. Kita pun Malaysian Tamil and we have Dharavi Tamilian here. Okay. Brother, nice meeting you. Nice to Vanakkam. meet you, bro. Vanakkam, bro. எப்படி இருக்கீங்க? நல்லா இருக்கேன். நீங்க எப்படி இருக்கீங்க? நல்லா இருக்கேன். ரொம்ப நல்லா இருக்க இடம். எனக்கு ரொம்ப எக்ஸைட்டடா இருக்கு. Super-ஆ இருக்கு. தமிழ் people இங்க கண்டிப்பா. எவ்வளவு பேர் இருப்பாங்க சுமாரா? இந்த குறிப்பிட்ட இடத்துல மட்டும் பாத்தீங்கன்னா கிட்டத்தட்ட ஒரு 300 to 400 பேர் இருக்காங்க. இங்க தாராவின்னு பார்க்கல கிட்டத்தட்ட ஒரு 40 to 45% தமிழ் மக்கள் மட்டுமே இருக்காங்க. எகனாமிக்கல் சோர்ஸ் என்ன வர்க் பண்ணுவாங்க? எப்படி என்ன செய்வாங்க? மோஸ்ட்லி வந்து பாத்தீங்கன்னா ப்ரோ, தாராவி வந்து ஏஷியாவோட லார்ஜஸ்ட் ஸ்லம். அந்த ஸ்லம்ல கிட்டத்தட்ட ஒரு 30 to 35% மட்டும் தான் ஆஸ் அ கார்பரேட் எம்ப்ளாயா போயிட்டு இருக்காங்க. ஓகேங்களா, மீதி எல்லாத்துக்குமே பிசினஸ் மாடல் தான். லெதரா இருக்கட்டும், இம்போர்ட் எக்ஸ்போர்ட், பேக்ல இருந்து எல்லா ஜீன்ஸுமே இங்க இருந்தா எக்ஸ்போர்ட் பண்றோம். லெதர் இண்டஸ்ட்ரிக்கான பெஸ்ட் குவாலிட்டி இங்க கிடைக்குது. சீப் அண்ட் பெஸ்ட்டாக கிடைக்கும். இங்க இருந்தா இம்போர்ட் நிறைய இடத்துல பண்றாங்க. Thank you so much. Thank you so much. Yang ni area market depa. Macam-macam depa jual kat sini. Sayur-sayur, tengok ada ikan, macam biasalah. Geng, kita ada satu high school dekat sini, English High School, and this is Ambedkar. Geng, sekolah tadi tu kita tak boleh ambil penuh sebab apa? Depa tengah buat construction, tak elok lah kan. Tu satu sekolah kerajaan by the way. Lepas market tu geng, here onwards dia kata kita akan rasa macam duduk kat Tamil Nadu sebab penuh dengan orang Tamil. Memang aku dengar orang cakap Tamil, and signboard kedai semua dalam bahasa Tamil. Ni Thalapathy Vijay, dia baru jadi Chief Minister of Tamil Nadu. Ni parti dia, TVK. Walaupun kita tak pergi Tamil Nadu, first time kita main India lepas dia menang. So kita ucapkan congratulations. Ni satu lagi sekolah, nampak tengok kat sini, like a junior college kat sini. Sebelah junior college tu kita ada Mumbai Public School. Ni pun government school juga. Ni ground dia.
tempat mereka main semua tu. Ni bangunan sekolah dia. Kat sini dia punya padang. Kita akan lalu dekat padang ni lah untuk nak pergi next area. Kat sini memang cricket. Only cricket, huh? No football. Yeah, I used to play football. I don't like the cricket. I like football, volleyball. Okay, I studied in that school, the Kamarajar Oh, memang Tamil Nadu. in this market. So in all over the Mumbai, like people who are Dekat sini kalau hampa nak dapatkan breakfast South Indian lah, contoh macam thosai, idli, vade, semua tu dekat area ni hampa boleh dapat. Disebabkan ramai orang Tamil kat sini, so mereka buat fresh in the morning. So kawan ni kata dia sendiri kalau lapar pagi-pagi sebelum jogging pun, dia pun akan mai dekat sini untuk nak makan. Okay, ni sekolah yang tour guide kita Nayan study dulu, Kamarajar Memorial English High School and Junior College. Kamarajar ni dia Chief Minister of Tamil Nadu lah, bekas. So that's his statue. Hampa tengok throughout Dharavi, inilah area yang paling jam, paling padat. Trafik pun memang sesak. Sebab apa? Sebab jalan ni lah yang menghubungkan semua jalan-jalan besar. Dia macam central untuk Dharavi. Dharavi ni kawasan dia sangat besar lah, geng. Dia macam Nayan ni cakap, dia menghubungkan 6 hingga 8 railway station. Then how many metro station? 2 metro station and one more? 2 are monorail station. Underwater station is known as the Dharani and my Underwater station, 2 monorail station. Memang besar lah, geng. Lepas jalan-jalan ni kita masuk ke satu area nama dia Kumbadwara. Dia pottery punya industri. Pottery ni dia macam buat periuk-periuk macam ni pakai tanah liat lah. Proses dia start dekat sini, di mana mereka ambil tanah liat dan mereka akan basahkan dengan air untuk 7 hari. Hari ke-8 semua batu-batu akan keluar naik atas. So mereka akan clean batu-batu tu semua. Dan tanah liat yang clean tu mereka akan buat macam satu blok and letak dekat mesin. Sekarang ni tapi tengok mesin dia. Okay, inilah mesin dia. Mereka ambil blok tu, mereka akan letak dekat tengah-tengah ni. So dia akan pusing. Oh, this is the spinning machine. Inilah spinning machine yang bagi shape tu. Blok tu mereka letak atas ni. they work on a time, because right now this is only the last month for their work. On the rainy season they don't work on a rainy season. Okay. Ni semua residential area dekat Kumbadwara. Punya sempit lah, geng, rumah mereka. Wow, sempit gila. Kiri kanan rumah orang. Tour kita berakhir dengan lunch dekat rumah Nayan. Benda ni pun dalam package lah. Tapi melalui tour ni kita boleh tengok rumah dia. Bila tengok rumah dia, dia macam rumah lokal lah, sebab dia pun hidup dekat Dharavi. Geng, ni tempat kita jalan tadi, dekat tempat kecil ni. Inilah rumah dia. Kita masuk dalam tu. Ni rumah dia. Hello nak. Namaste. Namaste ji. Oi, sedap bau. Namaste. Rumah dia, wow. Very nice house. Very new to me. Thank you. Dalam tempat ni juga ada dapur mereka. Dan kita boleh basuh tangan. Kita tengok dia pakai clay tu. Maksudnya air refill. Dia basuh tangan lah sebelum makan. Kita tengoklah rumah dia. Memang aku sangat amazed lah. Rempah-rempah semua. Walaupun kawasan kecil, cukup bersih. Tempat sembahyang, ada peti sejuk. Lepas tu ada pinggan-pinggan kat sini. Almari, kipas yang angkat tangan je. Washing machine, semua dekat ada. Kita atas ni dia macam ada tangga untuk ke bilik tidur rasanya. Geng, kat sini kita makan kita punya lunch jugalah. Ni rumah Nayan kita. Jom kita makan kat sini. Duduk atas lantai. Kat sini hampa tengok Mami Ji, mak kita tengah masak untuk kita juga. Ada roti-roti kat sini. Mami Ji, thank you. Ayah tengah siapkan susu masam untuk kita minum. Okey, tempat ni aku abang dengan hampa bilik tidur kan. Tapi rupanya tak. Ni adalah storeroom. Jadi mereka tidur kat mana? Tidur dekat lantai ni juga, geng. Wah, tidur, makan, semua dekat sini. Tapi sangat bersih hampa tengok rumah ni. Dahsyat lah. Mereka bagi susu masam kat aku. Ayah nak kalau minum tadi. So how was the wedding? Rumah ni, geng, bukan rumah replika ke, buat khas untuk turis ke tak. Ni rumah orang hidup betul-betul ini. That's travel mission for you. Tengah ready makanan untuk kita ni. By the way, yang ni vegetarian lunch, geng. Hampa tak payah risau. Gulai-gulai dia semua dah ready. Ada salad sikit, tomato dengan timun. Letak garam lagi. Chapati tu lepas masak panas-panas, mereka letak minyak sapi. Memang sempoi. Dah siap dah. Cantik.
Okay, kita makanlah chapati ni. Aku bila duduk sila ni memang aku tak leti lah. First, kita ambil roti ni. Panas. Kita cuba roti sahaja. Sangat rangup. Sangat fresh. Macam baru buat. Kat sini kita ada 3 gulai. This is a dal lah. Kuah dal. Wah, padu lah geng. Sedap sungguh. What is this? Macam sabji lah yang ni. Macam side dish lah, senang kata. Sempoi. Very good. Like a bit like a Maggi taste lah. Macam kuah kacang kat sini. Very rich taste. Pure masala. Very good. Thank you, Mami. Thank you. Very good. Geng, kita sambung makan geng. Orang Malaysia mana boleh lari daripada nasi geng. Cukup lagi. Geng, kita nak keluar daripada rumah ni. Walaupun jumpa parents ni sekejap je, tapi cara mereka layan kita ni, syukriah. Okay, thank you so much. Okay, for the love. Okay, thank you. Yeah. Okay, thank you. By the way, yang ni bilik ayak mereka. Aku lupa tunjuk tadi. Aduh, kasih sayang, kasih sayang. Di mana pun kita dapat kasih sayang. Memang terbaik lah. Kiri kanan rumah sempit gila. Geng, kita dah habis dah tour kita. Keluar daripada Dharavi ni, aku sedar satu benda. Kita ni selalu duk tengok satu tempat tu berdasarkan label yang masyarakat bagi. Rata-rata dunia bila orang tunjuk Dharavi ni, macam aku cakap awal-awal tadi, mereka tunjuk dari segi sudut negatif. Tapi betapa banyak intelligence yang ada dekat sini. Dharavi ni, dia ajak kita bahawa keupayaan manusia ni cukup untuk kita terus maju berdasarkan limitasi fizikal. Hai. Terbaik. Dharavi ni ajak kita satu benda, bahawa keupayaan manusia dengan kebijaksanaan manusia ni, dia cukup untuk memajukan satu tempat. Kalau hampa tengok ekonomi informal kat sini, dia memang tak masuk dalam kiraan rasmi, tapi inilah nadi yang buat Mumbai terus bernyawa. Dekat travel mission kali ni, kita tunjuk satu sisi Dharavi yang orang ramai tak tahu, sisi positif dia. Hampa pun boleh mai sini untuk buat tour Dharavi ni. Macam aku ambil tour agency Mumbai Dreams, and kita punya tour guide nama dia Nayan. Sangat sempoi tour dia, sangat profesional. Tour dia sahaja RM2,000, and termasuk makanan tu RM300. Memang terbaik lah, aku boleh cakap. Kat bawah ni aku bagi dia punya contact details terbaik. Geng, masa dah sampai untuk kita nak bagi hadiah keychain Malaysia ni dekat kawan kita. This is for you from Malaysia. Malaysia, yeah. Thank you for your Very tour. Good. I like this keychain. Okay, I will keep it with my bag. Okay. Thank you so much. Thank You you are so very much. kind person. Yeah, you Okay, also. see you again. Dia tolong boh location Uber kat kita. Dia letak location dia, Uber dah sampai tepat dekat area tu. Then straight tu kita punya hostel. Geng, bila masuk kereta ni ada aircon sikit, baru rasa okey sikit. Hangat gila tadi. Aku yang gelap jadi gelap lagi kot. Time-time macam ni Mumbai memang famous untuk traffic jam lah. Very famous traffic jam. Traffic famous. Tak apa, sebelah kiri ni kita boleh menghayati tempat-tempat tinggal macam ni. This also Dharavi. Dharavi also. Both also Dharavi. Left, right. Geng, kita dah sampai ke hostel kita. So semalam ni kita main lambat, jadi tak sempat nak tengok hostel macam mana. And hostel dia memang sempoi lah. So aku nak hampa tengok. Jom kita buat tour sikit. So ni pintu masuk dia, tempat kita check in, buat registration semua. And kat sini daripada banyak info. Okay, kalau hampa tengok Net Manor Hostel ni, dia punya rating quite high lah. Dekat Hostel World ke, Booking.com ke. Dan mereka juga ada activity free setiap hari evening. Okay, kalau nak join boleh. Daripada juga data-data info daripada tour mereka sendiri, dan daripada jual barang-barang macam makanan ringan, minuman, shampoo, barang-barang yang penting, and ada recommend local, recommend food. Dan kat sini mereka juga ada tulis app-app yang penting dekat Mumbai. Sekarang ni abang kita, hello brother. Can you give me a tour of this hostel? I'll give you the tour of the hostel. Sure. And your name please? Myself Daksh. Daksh. Nice meeting you, Daksh. Welcome. So dia akan sambung tour lah. Okay. So for now you can scan the Wi-Fi. Okay, sure. We have laundry system, like you can give your clothes to the laundry and he'll bring it in the evening. So we have some Mumbai located main points on the maps. Like in the Mumbai map we have some main points like Kolaba, Juhu, Kalagoda. At the lower level we have some cafes and clubs and bars. All the maps. Yeah. So at the lower level we have 3 washrooms over here.
First one, second one and third one. Kat sini hampa tengok ada sinki satu nak gosok gigi ke apa ke. And ni washroom lah, tempat mandi. Ada tandas yang sangat bersih, lepas tu ada shower. Okay, memang padu lah, cantik. Ni bilik kita, kita masuk tengok lah. So ni katil kita lah, memang sempoi. Semalam aku tidur dan kita ada plug-plug dekat sini cukup. Thank God lah kita dapat katil bawah. Area ni kalau hampa tengok ni, kita ada peti sejuk, shared fridge lah. Dia ada rules dia. Kita kena limit space macam biasalah benda-benda ni. And kita ada tempat untuk makan macam pantry. And mereka sediakan free breakfast dekat sini every morning. Ada jual ayak-ayak, boleh lah nak beli tu. Hampa tengok tempat ni memang cantik lah. Kita naik ke first floor dia. Walaupun bilik kita dekat ground floor, kita tengok sikit first floor. Tempat sembahyang kecil, library kecil. Ada satu lagi common area dekat sini. Alright. Let's say kalau hampa berkenan nak ambil satu bilik, boleh ambil kat sini. Ni harga dia. Okay, bilik ni kira private lah. Ada almari hampa sendiri, ada bilik ayak hampa sendiri. Sangat bersih. Tandas, shower, semua ada kat sini. Kita pergi cari slipper dekat sini sebab hostel kita dia suruh buka kasut kat luar. Jadi kat dalam tu kena pakai slipper. Jom. Aku tanya receptionist hostel, dia kata macam ada kedai kasut kat sini. Jom pergi tengok. Tempat ni sentiasa sibuk je aku tengok. Mesti ada orang duk buat kerja. Mana kedai kasut dia? Jauh dah aku jalan, tak nampak-nampak lagi kedai kasut. Geng, aku jalan belah ni memang tak nampak kedai kasut. Tapi across the road aku nampak macam ada shoe shop. Kita cross jalan sikit lah. Aduh, cross jalan kat sini cabaran sungguh. Boleh. Let's do it. How much is a slipper? I want the cheapest slipper. This one 350. I want maybe 100. Take this one 150. 150. Yeah. Can give me 100 rupees that one? I think just 150. Size? Slipper aku dah beli, terus jalan lah. Hampa tengok divider dia memang tinggi, tapi tengah-tengah tu dia buat pendek sikit untuk orang cross jalan. Tapi zebra crossing tak ada lah, atas risiko sendiri. Geng, dah harga nak mampu, kita bonyok satu. Okey. Your channel name? Travel Mission. Oh, good coconut ha. Geng, kita bawa kelapa tu. Punya halus straw dia bagi geng. Setahun juga aku nak minum. Minum ayak-ayak macam ayak nyok time ni bukan setakat bagus untuk menghilangkan dahaga lah geng. Dia juga ada electrolyte macam magnesium, sodium, potassium yang function dia boleh restore balik kita punya fluid balance semua tu. Aduh. Slipper pun dah beli dah, tour pun dah buat, makan pun dah makan, semua sempoi dah. Lepas ni kita balik hostel, mandi, lepas tu tidur lah, kena cover balik tidur semalam. Teruskan menonton Travel Mission. Travel Mission ni satu channel yang tunjuk realiti kehidupan, budaya sesuatu tempat tu. Jom geng. Selamat pagi geng. Pagi pukul 3.20. Gila, Mumbai pukul 3 pagi ni. Geng, pagi-pagi buta ni hampa mesti duk fikir angan aku dah buat apa kan. Geng, aku mai Dharavi balik. Bila buat tour Dharavi, bila tengok semalam baru aku tahu Dharavi ni pun kawasan manusia hidup juga. Tapi kalau tengok ikut media ni, dia kata Dharavi ni tempat bahaya macam-macam lah kan. Rupanya okey je. Bila explore sikit dengan lokal semalam, baru kita tahu rupanya Dharavi ni adalah bukan tempat calang-calang lah. Ni tempat dekat mana lebih kurang ratusan ribu orang dapat bekalan breakfast mereka. Tu yang kita nak explore tu. Sebelum explore, kita minum tea dulu. வணக்கம். தமிழா நீங்க? ஆமாம் தமிழ் தான். காலையில் மணி 3 தான் ஆகுது, காலையிலே எழுந்திரிச்சிட்டிங்க. எப்போவுமே இப்படி தானா? ஆமாம் எப்பவுமே டெய்லி எப்பவும் 30 வருஷமாக வியாபாரம். எனக்கும் ஒரு பூஸ்ட் தரேன். உங்கள் பேர் சொல்ல மாட்டேன். என் பேர் காளியப்பன். முதல்ல நீங்கள் ஆரம்பிக்கும் போது என்ன விலை இருக்கும்? 2 ரூபா 50 பைசா. இப்போ 12 12 ரூபாய் 12. சரிங்க. Pagi aku order boost dia. Layan geng. Paling sedap. சரிங்க, நான் பார்ப்போம். சூப்பராக இருந்துச்சு boost. Pagi ni kita main ni tanpa tour guide lah, dengan geng-geng lokal yang aku jumpa semalam. Dharavi ni dia tak tidur langsung lah geng.
Itu yang hampa tak percaya kan. Hampa duk fikir ni malam kan ni. Tengok geng 347. Dalam masa orang duk tidur ni, masa ni lah Dharavi jadi sumber bekalan sarapan kepada ratusan ribu orang dekat Mumbai ni. Banyak family jadikan bisnes idli, satu jenis makanan, sebagai sumber pendapatan mereka. Ratusan keluarga, dan idli yang sama juga dia jadi sumber breakfast kepada ratus ribu orang di Mumbai. Jadi awal pagi pun daripada start dah. Apa tengok terusan yang tak ada lampu langsung ni, kecil-kecil macam ni. Kat sini lah dia ada kedai mereka ni. Bukan kedai lah, ni semua rumah mereka. Apa tengok mereka duk tengah prepare idli. Dan ada periuk besar kat situ. Ada banyak keluarga buat benda ni. Ni salah satu keluarga lah. Ni abang ni duk buat fresh cooking. Itu untuk Tuhan lah. Oh, ni grinding machine untuk grinding kacang dal. Mungkin nak buat sambar kot. Dah ready dah barang-barang dah. Tak masak lagi. Tengok sikit lah rumah mereka. Kenapa 3 மணிக்கு ஏந்திரிக்கணும்னா எத்தனை மணிக்கு படுக்கணும் நைட்டு? நைட் 11 மணி ஆயிடும் பாப்பா. 4 மணி நேரம் தான் தூங்குவீங்களா ஒரு நாளைக்கு? மத்தியானம் தூங்க மாட்டீங்களா? மதியானம் வந்து 3 மணிக்கு தான் வருவேன் வியாபாரத்துக்கு. இதே வந்து அப்படி சாப்பிட்டு 4 மணிக்கு படுப்பேன். அப்படியே 5 மணிக்கு எழுந்திரிப்பேன். 1 மணி நேரம் தூங்குவேன். Periuk dia besar gila geng. Sampai paras lutut aku. Bawah sikit lah pada lutut aku. Periuk ni satu batch dia boleh buat 100 idli. Dahsyat lah. Bilik ayak mereka pun agak simple lah. Abang ni nak buat new batch pula. Ni cara dia. நீங்க ரெண்டு பேர் நீங்களும் அம்மாவும் தான் செய்றீங்க அது. போசமா நீங்களே தான் செய்றீங்க. Bagi kitchen lah kat mak ni. Sharing mak. Sharing nah, ரொம்ப நன்றிங்கண்ணா. Rasa macam baru keluar daripada oven weh. Banyak Tamil family masak idli ni. Geng, kita dah tengok family buat idli. Sekarang ni kita pergi tengok vade pula. Semua ni lorong kecil-kecil lah geng. Ni dia. Satu lagi rumah yang masak buat vade pula. Okey, ni masa kita masuk pun ada orang dah mai beli dah. Tengok ni. Irin kan चटनी चटनी इडली या ada orang ni main nak beli pula. Oh, ni grinding chutney. Kat sini apa tengok dia masak vade tengah goreng panas-panas. Sedap tengok. Lepas tu ni hasil dia. Memang kita akan makan dekat sini. Depa dah siap juga ada idli dengan dosa dekat sini. ஒரு நாளைக்கு எத்தனை தோசை செய்வீங்கண்ணா? ஒரு நாளைக்கு 60 தோசை, எத்தனை இட்லி செய்வீங்க? 200 250. வடை எத்தனை போடுவீங்க? வடை வந்து ஒரு 500 வடை 600 வடை. எத்தனை மணிக்கு எழுந்திருப்பீங்க? சும்மா தான் பண்ணணும். 1:30க்கு எழுந்திருப்பேன். நைட்டு 1:30க்கு. 1:30க்கா? அப்புறம் எத்தனை மணிக்கு படுப்பீங்க? படுக்கிறதெல்லாம் கிடையாது. மத்தியானம் வந்து 1 மணிக்கு வீட்டில் படுப்போம். 1 மணி ஆகும். அப்புறம் 5 மணிக்கு எழுந்திரிச்சு மார்க்கெட்டுக்கு போகணும். மார்க்கெட் போயிட்டு வந்துட்டு காய்கறி நறுக்கி சட்னிக்கு ரெடி பண்ணணும். எத்தனை வருஷமாக அது மாதிரி செய்வீங்க? இப்போ நான் வந்து 10 வருஷம் 15 வருஷம். உடம்புக்கு ஒன்றும் வசதி இல்லையா? அதெல்லாம் படபடன்னு வரும். வேறு வைக்க. ஆனால் இதுதான் பண்ணுறீங்க. ஆமாம். Ni chutney yang siap buat. Geng, dekat entrance rumah dia kita duduk dan kita nak makan ni, kita nak rasa. Ni vade dengan idli kita ada dengan chutney merah ni. Chutney ni mereka buat 3 color lah, putih, merah dengan hijau. Tapi sekarang ni yang dah ready ni merah. Okay, kita makan. Wah, sangat soft lah geng. Idli yang paling soft aku pernah makan. Baik lah. Vade ni apa tengok geng. Rangup dengan color emas kot. Tak terlebih bakar ataupun tak kurang bakar. Dia memang cukup elok. Crunchiness dia, wow. Memang padu lagi. Memang padu.
ஆனால் ரொம்ப அருமையாக இருக்குது. இட்லி வடைலாம் சில நேரம் ஹோட்டலில் கூட இந்த டேஸ்ட்டு கிடைக்காது. ரேட் சொல்லுங்கள். 4 வடை 30 ரூபா, 4 இட்லி 30 ரூபா. அம்மா அம்மா ரொம்ப நன்றிம்மா. வடை ரொம்ப நல்லா இருக்கு. எல்லாம் இட்லி வடை எல்லாமே நல்லா இருக்கு. மலேசியாவிலேருந்து கொண்டு வந்தது வச்சுங்க ஞாபகார்த்தமா. ரொம்ப நன்றிங்கம்மா. ரொம்ப நன்றி. Bukan dua ni je geng, ratusan family Tamil buat breakfast ni every day. So kira hampa tengok lah, satu rumah mereka buat lebih kurang 200-300. Then kalau ratusan, dia ratus ribu orang lah dapat bekalan breakfast daripada sini. Idli ni dia bukan apa, dia lebih ke arah makanan Tamil dengan South Indian lah. That's why dia famous dekat sini. Mesti hampa fikir kan, takkan orang main makan kat dalam ni. Tak. Actually, lepas mereka masak semua siap tu, mereka bekal dalam periuk tu, mereka angkat tu, mereka akan pergi jual dekat setiap tempat-tempat famous macam office, sekolah, semua tu. Bayangkan walaupun berlainan agama, time Ramadan, family-family Tamil ni dia akan masak lebih awal supaya orang Muslim boleh main makan sok kat sini. Wow, humanity is everywhere. Delivery susu pagi-pagi ni. Geng, sebelum balik kita mai kat abang ni, boost dia memang terbaik lah. Nandri nak, ரொம்ப நல்லா இருக்கு. அதான் திரும்பி வந்துட்டேன். Okey, kita bagi jugalah abang ni. Sharing lah. ரொம்ப நன்றி. Makanan dia memang murah lah geng. Murah gila dan sedap dan sangat fresh. Sekarang ni lebih kurang 4.37 lah masa sekarang ni. Jadi aku balik hostel dulu, tidur sat, dan lepas ni aku akan tunjuk lagi benda-benda yang unik dekat Dharavi ni. Okey? Tunggu sat noh. Saya terjumpa balik. Geng, lepas bangkit daripada tidur, kita mai Dharavi balik. Sekarang ni kita nak tengok satu masakan yang sangat ikonik dekat satu restoran yang sangat famous lah dekat Dharavi ni. Jom. Hampa tengok dekat Hotel Teresa ni, every day for lunch time mereka akan masak biryani dekat periuk yang besar macam ni geng. And every day mereka akan masak biryani ayam. Hari ni kebetulan hari Ahad jadi biryani kambing. Untunglah kita. Wow. Sekarang ni baru pukul 8.30. Aku main ni pun dah separuh masak dah. Maksudnya mereka start lagi awal kot noh. Padahal lunch hour pukul 12 macam tu, 12.30, okey. Tak apa, kita main duduk sini, kita stay sini sampai habis. That's why sekarang ni hampa tengok crowd dia more towards breakfast lah. Macam kat sini hampa tengok orang dah buat puri. Sedap juga nampak. Tapi kita main nak makan biryani lah. Masuk dalam sikit, kaunter roti canai pun ada. Ni parota, tosai pun ada. Ni sebab breakfast lagi kan, orang busy makan lah. Kedai dia kedai yang lama tapi sangat unik lah untuk kita nak tengok. Bukan dekat luar kedai je, hampa tengok ada lagi periuk besar 2 dekat sini. Produk masak lagi. Itu mutton biryani lah. அங்கே வெளியில் சமைக்கிறது அது சிக்கன். Kat sini biryani kambing, luar dengan yang ni biryani ayam. Besar gila geng, memang besar periuk dah. கரெக்டாக லஞ்ச் அவருக்கு ரெடி ஆயிரும் அப்படி தானே? 12 மணிக்கு ரெடி ஆயிரும். Rentak lah mereka masak. Dekat dalam tu biryani kambing, dekat luar ni biryani ayam. Dia punya senduk besi ni memang solid gila lah geng. Panjang dan solid. Sambil tu kita tengok lah, sebelah ni ada kedai orang buat jus tebu. Sini jus tebu memang fresh lah dapat. Tak ada campuran gula. Ada orang jual buah dekat depan tu. Inilah suasana harian dekat Dharavi ni. Dapur mereka pun macam dapur DIY lah. Hampa tengok ni tong gas dia. Lepas tu mereka buat sendiri, sambung bagi 2 dapur kat situ. Kambing mereka dah masak dah pakai pressure cooker. Kena betul-betul kuat lah. Wah, kambing tengok. Kambing berempah. Mereka dah masak siap-siap dah dengan pressure cooker.
Anda tumpu dekat kambing je. Sebab special. Minggu sekali je dapat benda ni. Dia punya rempah, kambing, ayak semua dah ready dah. Tengah didih. Tunggu nak masuk beras je. Depan tu hampa tengok berapa banyak roti mereka ikat dengan satu motor je. Sian mereka tukar orang pula. Memang penat lah. Nasi macam dah masak dah. Hampa tengok tu. Okey, sekarang mereka start proses dam. Lepas nasi dah separuh masak, mereka letak daun pisang lah dekat atas ni. Mereka sambung lagi proses buat dam ni. Proses buat dam ni dia macam ni lah. Bila hampa tengok nasi biryani macam ni, yang sebelah ni dah siap dah. Pakai tempurung je. Proses buat dam ni dia macam ni lah. Kalau hampa tengok ni nasi biryani penuh periuk besar ni, tapi haba mai daripada bawah. Mereka kena letak haba dekat atas juga, so that nasi akan masak dengan sekata. Kalau tak, dia akan jadi kat bawah dia akan masak, kat tengah-tengah kat atas tu tak masak sangat, dia masih berah. Itulah teknik buat dam ni. Lepas ni dia akan masak dengan slow heat. Lepas tu dengan dam kat atas ni tinggal dalam sejam jugalah. Lepas sejam hampa tengoklah keadaan dia. Punya ramai duk queue nak ambil biryani ni, nak beli ni. Kejap je tempat dah jadi busy gila lunch hour ni. Inilah kita punya favourite biryani kambing kita. Padu lah. Tak sabar nak makan lah geng. Jom masuk dalam. Ramai gila orang geng. Nak masuk. Tak sabar. Aduh. Oh, penuh, tak ada tempat. Tak tahu nak duduk macam mana. Kat sini memang mereka tak tunggu siapa-siapa. Mai lambat ke apa ke, kerja jalan je. And then nak duduk ni, terduduk je randomly. Masuk je mana-mana. Yang sebelah-sebelah ni bukan aku kenal pun, tapi aku duk celah-celah dua stranger dah. Dah bawa mai dah geng. Dah bawa mai dah. Wow, memang padu lah. Tengok pun dah padu dah. Geng, suasana dia lively gila. Jom kita makan lah dekat sini. Biryani kambing dah. Wah, baik gila geng. Rempah dia cukup strong dengan bau kambing tu. Bau aroma dia wow. Nasi lembut, daging lembut. Wah, memang padu lah. Apa kan habis lah. Biar order dua ke. Tak boleh dah concentrate review geng. Makan dulu, jom. Orang berpusu-pusu nak masuk. Time nak keluar pun aduh yang tengok. Tak habis-habis lagi yang tengok. Memang mereka tak tunggu siapa-siapa geng. Pekan ni memang berlari laju. Jadi kira bila time kita makan pun orang duk tunggu dekat meja semua. Dia ikut macam tu je, masuk macam tu je. Jadi bukan tempat yang sit, relax, enjoy makan. Tak. Untuk makanan yang sedap tu cepat-cepat kita makan, cepat-cepat kita keluar. Baru elok lah. Kalau tidak macam kacau bisnes orang lain. Padu. Yang ni biryani ayam. Biryani ayam dia dapat macam tu lah, sekali dengan ayam goreng. Laju. Hari ni semalam kita dah mai dengan tour guide. Pagi tadi mai dengan member. Sekarang ni aku mai seorang-seorang. Macam mana abang? Tak ada beza apa pun. Okay, orang duk kata bahaya ke apa semua. Macam okey je, semua pakat buat kerja masing-masing. Aku siap keluar kamera macam ni pun orang tengok pelik je. Tapi mereka tak kacau apa. Okay, sambung lagi.
Geng, aku tunjuk Dharavi awal pagi, tengah hari, sekarang malam pun aku duduk lepak dengan geng-geng ni dekat sini. Dan Dharavi ni hampa tengok lah busy gila geng. Hampa tengok lah ni pukul 11 malam tapi busy gila, punya ramai orang kat sini. Rakyat dia sangat baik geng, tu je aku dapat tahu. Hampa mungkin boleh cakap aku ni muka macam lokal sebab tu mereka tak kenal apa. Tak, ni aku duk pegang kamera apa, mesti mereka dah tahu kita turis. Tapi semua buat kerja masing-masing. Mereka semua senang kata baik lah. Kalau hampa minta tolong apa, mereka akan tolong. Cuma akan ada kekangan bahasa. Kalau mereka tahu BI, mereka akan tolong lah. Hampa tengok buah ni, nama dia Navapalam dalam bahasa Tamil. Aku tengok dalam BI Jawa Plum. Sebelum balik kita try buah ni. Buah ni kalau hampa nak tahu, kat KL aku tak jumpa. Kalau hampa jumpa, hampa abang lah kat mana. Tapi selalu bila aku balik Kedah, dekat Wat Siam tu ada pokok buah ni. Selalu kami pergi ambil, kami makan. Sini lagi padu lah. Sedap. Isi dia tebal dan manis. Nama buah ni jamun dekat sini. Okay bro, thank you so much for your hospitality. Welcome, bro. I'll go back to hostel. Anyone come from your side, we will give a special discount on Dharavi, bro. Okay, terbaik geng kita dapat ni. Okay, tu je untuk hari ni. Geng, kita dah balik ke hostel kita. Dalam episod pertama ni kita dah explore Dharavi lah, satu site yang paling penting dekat Mumbai dan selalu ada misconception macam paling bahaya dan bagai lah. Tapi hari ni kita dah tengok sendiri betapa efisiennya Dharavi ni dan dia tak bahaya macam orang cakap lah. Itu adalah pandangan aku geng. Jadi next episode kita akan teruskan meneroka Mumbai. Banyak cerita-cerita yang orang tak tahu, aku akan cerita kat hampa. Jumpa dekat episod seterusnya. Terima kasih sebab sentiasa bagi sokongan kat aku. So, tolong tengok video-video kita. Video akan ada setiap minggu. So, bila tengok tu, tolong like video kita. At the same time, kalau ada feedback ke apa ke, boleh komen. Dan orang yang tak subscribe lagi, tolong subscribe. Itu je daripada kita untuk kali ni. Terima kasih. Jumpa di next episode.